Hello guys, this is Farenka Boom. Welcome back to another video of Kapaki Multiplayer. So, aku ada join giveaway Kazila lagi yang week kedua. So, aku pemenang pertama. Dia random komen aku nombor satu. So, yeah, kita claim jom. Okay, so aku nak masuk room dia. Alright, ni dia. So, kalau kau nak tahu, aku ambil M2 livery. Dia ada 3 kereta sebenarnya. Dia ada 240SX dengan Huracan. Tapi aku ambil M2 sebab dua-dua tu aku dah delivery. M2 je tak ada apa-apa. M2 aku buat simple je. And ni dia. Tahu apa? Nanti kita review. Okay, sekarang ni kita nak deal. Boop. Alright, kita cakap thank you dulu, lepas tu kita review, right? Okay guys, kita cakap thank you. Okay, ni dia M2 livery by Kazila. Multiful fully wrong. Benda ni aku tak tahu, tapi nampak semak tu macam ala-ala marshmallow pun. Okay, not a marshmallow fan, tapi semak lawa agak. Okay, kat sini kita ada oh, I am too fast. Semak lah eh. KTM tu nama pelik macam ni kan. Ni kalau betul-betul memang kena saman lah. Tapi semak gila tu, nampak realistik. So yeah, tanpa membuang masa, Oblast ini pun sama juga, cuma warna lain, ini biru. So aku dah pasang spoiler sebab tadi nampak macam botak. Dan aku perasan dia upgrade full tu engine W16 bapa. So thank you to Kazila, tapi dia tak buat gearbox lah. Okay, suspension pun dia buat sendiri. Center of gravity. Alright, here we go. Kita nak try berapa second boleh pergi. 400 meter. Aku ukur 400 meter je sebab aku malas nak ukur 1600. Tapi ya, ini dah dia. Aku rasa dalam 49 second. Okay, aku nak edit, aku tak tahu. Okay, lepas ni ke test kedua. Test kedua aku nak test dia punya air time, berapa lama dia boleh ada atas langit. Kalau atas ni apa, JT ni. Sorry eh, mic aku problem sikit lah. Dia suara aku tak kuat sangat. Kalau tak kuat sangat, nanti aku cuba betulkan sikit. Okay, kita pergi. Oh, notification abaikan. Okay, ni dia. Okay, test ketiga. So top speed dia 461 km/h. Okay, tu yang paling tinggi aku dapat. Sebab lepas pun nanti bila nak masuk 462 nanti dia macam lag. So yeah, sekarang aku nak tahu dalam masa berapa saat dia akan boleh pergi ke 461 tu. So yeah, kita tengok. Aku ada letak timer. RPM ni cepat juga eh naik. Okay, there. Sikit lagi, sikit lagi. And boom. Ah, nampak nanti dia lag. Okay, so yeah, korang boleh subscribe kepada Kazila dekat description. Aku dah tak ada link channel dia. And subscribe aku sekali. So minggu depan mungkin dia akan buat giveaway lagi, so korang boleh join. So yeah, that's about it. Thank you for watching. See you next time on next video. Bye.